Untuk Admath SPM hari ini kita tengok taburan binomial soalan trial 2019, tengok soalan 8A. Dalam satu permainan, seorang pemain mesti meneka bilangan guli dalam satu bekas. Diberi kebarangkalian membuat satu tekaan yang betul adalah P. Soalan 1, cari nilai P dan bilangan tekaan yang perlu supaya nilai min dan sisihan PY bagi bilangan tekaan yang betul adalah 36 dan 5 darab punca kuasa 25 per 2 masing-masing. Yang maksudnya min sama dengan 36, sisihan PY sama dengan 5 darab punca kuasa 25 per 2. Okey. Okey, so keluarkan persamaan apa ni, maklumat yang dia bagi, min sama dengan 36, sisihan PY sama dengan 5 darab punca kuasa 25 per 2. Okey. Untuk taburan binomial, formula min ialah N darab P. Min sama dengan NP. Maksudnya min untuk bilangan peristiwa kejayaan sama dengan N ialah bilangan eksperimen diulang darab P. P ialah kebarangkalian peristiwa kejayaan. So dalam soalan ni, min kita ialah untuk bilangan tekaan yang betul kan. So peristiwa kejayaan kita ialah peristiwa membuat tekaan yang betul. So N ialah bilangan eksperimen diulang. So eksperimen kita ialah membuat tekaan. Jadi bilangan eksperimen diulang ialah bilangan tekaan lah, bilangan membuat tekaan. P ialah kebarangkalian peristiwa kejayaan. Peristiwa kejayaan kita ialah membuat tekaan yang betul. Jadi P ialah kebarangkalian membuat tekaan yang betul. So ni persamaan yang pertama. Okay. Okay. So untuk persamaan kedua kita ambil daripada sisihan PY ni. Formula sisihan PY untuk taburan binomial ialah punca kuasa 2 NPQ. NP ni samalah maksudnya macam yang atas ni tadi. Q ialah lawan kepada P. P ialah kebarangkalian peristiwa kejayaan kan. So Q ialah kebarangkalian peristiwa kegagalan. Okay. So dalam soalan ni maksudnya kebarangkalian tidak membuat tekaan yang betul lah, ataupun kebarangkalian membuat tekaan yang salah. Itu maksud Q. Ok, so sama dengan nilai sisihan PY tu lah. Ok, so cikgu simplify kan dulu. Ok, punca kuasa 2 pindah sebelah jadi kuasa 2. So semua ni dalam bracket kuasa 2. Ok, so N turunkan, P turunkan, Q cikgu tulis dalam sebutan P sebab cikgu nak dua unknown saja. So nanti dia akan jadi persamaan serentak dalam dua pemboleh ubah, iaitu N dan P. N dan P. Ok, so Q, hubungan P dengan Q ialah P tambah Q sama dengan 1. Sebabnya Q ialah pelengkap kepada P, P ialah pelengkap kepada Q. Jadi Q sama juga dengan 1 tolak P. Ok, so dapat persamaan yang kedua. Ok, so cikgu guna kaedah penggantian kat sini. So NP, kita tahu NP sama dengan 36. So gantikan NP ni dengan 36. 36 darab 1 tolak P sama dengan 5 darab punca kuasa 25 per 2 kuasa 2. So macam ni lah. Okay. So jadi awak selesaikan, awak akan dapat 31.25. Okay, so sekarang dah boleh cari P sebab P je unknown yang tinggal dalam persamaan ni. So 36 pindah sebelah jadi bahagi. Okay, so negatif P cikgu nak positifkan, pindah sebelah jadi positif P. Yang ni pula cikgu pindah sebelah kiri jadi negatif 31.25 per 36. So selesaikan yang ni, awak akan dapat P sama dengan 0.1319. Dah dapat nilai P, kita boleh cari nilai N pula. Gantikan nilai P ni ke dalam persamaan satu yang NP sama dengan 36 tu. Okay, so P gantikan sebagai 0.1319. Dan dah boleh cari N sebab dia je unknown yang tinggal dalam persamaan ni. So yang ni pindah sebelah jadi bahagi 36 bahagi 0.1319 dapat 272 point something. Sebab ni ialah bilangan, N ialah bilangan tekaan kan. Bilangan kena nombor bulat, so awak ambil 272 sahaja. Point tu tak payah ambil. Okay. Okay, soalan nombor 2 pula. Sekiranya seorang pemain membuat 6 tekaan, cari kebarangkalian sekurang-kurangnya 5 daripadanya adalah salah. Okay, so N kita, iaitu bilangan tekaan kita, sama dengan 6. Okay, so untuk soalan nombor 2 ni, dia suruh cari kebarangkalian untuk peristiwa membuat tekaan yang salah. Jadi kita ambil peristiwa membuat tekaan yang salah ni sebagai peristiwa kejayaan. So tadi nombor 1, peristiwa kejayaan ialah peristiwa membuat tekaan yang betul.
Untuk soalan nombor 2, kita ambil peristiwa membuat tekaan yang salah sebagai peristiwa kejayaan. Jadi, P iaitu kebarangkalian peristiwa kejayaan ialah kebarangkalian membuat tekaan yang salah, iaitu 1 tolak kebarangkalian membuat tekaan yang betul yang kita dah dapat dekat atas tadi, iaitu 0.1319. So, awak akan dapat 0.8681. Okey, so Q pula akan jadi kebarangkalian membuat tekaan yang betul, iaitu lawan kepada P. So, 0.1319 lah. Okey. So, soalan nak cari kebarangkalian, P ni probability, cari kebarangkalian bilangan X ni ialah bilangan bilangan kali peristiwa kejayaan berlaku. So, peristiwa kejayaan kita ialah membuat tekaan yang salah. So, bilangan kali tekaan salah dibuat lebih daripada atau sama dengan 5. Maksudnya sekurang-kurangnya 5. Sekurang-kurangnya 5, maksudnya tak boleh kurang daripada 5 lah, kena lebih atau sama dengan 5. Okey, so formula kebarangkalian untuk taburan binomial ialah P X sama dengan R sama dengan NCR, P kuasa R, Q kuasa N tolak R. Kebarangkalian bilangan kali peristiwa kejayaan berlaku sebanyak R kali sama dengan NCR, P kuasa R, Q kuasa N tolak R. Okey, so tapi dekat sini ketaksamaan kan, so kita kena pecahkan dia supaya kita dapat sebutan-sebutan dengan simbol persamaan dalam ni. Okey, so PX lebih besar atau sama dengan 5, maksudnya 5 dan ke atas. So PX sama dengan 5 tambah PX sama dengan 6, sampai 6 je lah, kita tak ada PX sama dengan 7 dan seterusnya. Sebab apa? Bilangan tekaan yang kita buat ialah 6 sahaja. So tak mungkinlah bilangan kali membuat tekaan yang salah boleh jadi 7 pula. 6 lah kan. So R, nilai-nilai R, nilai-nilai yang mungkin bagi R bergantung kepada N. Nilai maksimum untuk R sama dengan N lah. Nilai minimum ialah 0. Tapi soalan ni nak lebih besar atau sama dengan 5 kan, so kita start dari 5 lah. Okay, so 2 ni je lah. Okay, so boleh masukkan formula kebarangkalian untuk taburan normal. So NCR, N 6, C R ialah 5. Okay, P ialah 0.8681 yang cikgu dah senaraikan atas ni, P dengan Q dia kan. Q 0.1319, kuasa 1 sebab apa? 6 tolak 5, 1. N tolak R, 1. Okay, so lepas tu P X sama dengan 6 pula. NCR, N 6, R 6 lah. Okay, P 0.8681, kuasa R, bawa ni naik ke atas. Okay, lepas tu 0.139 untuk Q, kuasa 0 sebab apa? Sebab 6 tolak 6, 0. N tolak R sama dengan 0. So, dah dapat nilai semua tu, masukkan dalam kalkulator, awak akan dapat 0.8181.